Oke guys, hari ini Kinsley tidak kongsikan kepada sahabat-sahabat semua resepi kelajuan untuk spek 5-3 padu. Jadi, saksikan video ini sampai habis. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Jangan lupa nyalakan loncengnya. Oke okay guys, ini adalah motor Honda Ex5. Bahagian kelas pun mungkin sahabat kita ni akan buat. Jadi ini adalah spek Ex5 spek 5.3. Jadi segala dia punya skill, KingCDT rahsiakan lah. Jadi yang KingCDT kongsikan ni adalah untuk sahabat-sahabat semua, supaya motor sahabat-sahabat semua laju dan padu. Jadi ini adalah head dia. Bagian head untuk spek 5.3 sahabat boleh pakai yang asal. Kalau cam, kalau nak lagi bagus, buka top speed power, nak bagi top speed tu hidup, makin panas enjin makin sedap, boleh order cam custom dengan CDT. Order WhatsApp 018-9017832. Jadi cam custom yang dihasilkan adalah untuk mendapatkan pickup dan top speed semaksimum mungkin. Contoh motor boleh pergi 16 RZ contoh. Tapi apabila sahabat salah pakai cam, motor boleh pergi 13, 12, 14. Jadi tak dapat maksimum top speed. Jadi apabila sahabat nak cam custom yang padu untuk menghasilkan pickup dan top speed, sahabat boleh WhatsApp nombor KingCDT 018-9017832 atau boleh terus ke Shopee CDT. Cahaya di atas star. Okey, yang seterusnya, sahabat nak dapatkan pickup dan top speed power, sahabat pakai exhaust custom. Maksud exhaust custom ni, dia exhaust belah lah. Exhaust yang telah dibelah dan diukur piping dia saiz yang sesuai untuk menghasilkan pickup dan top speed berdasarkan saiz blok sahabat-sahabat semua. Jadi kalau blok 5.3, kita akan bagi exhaust custom yang spek 5.3 lah dalam dia. Dia punya sarang dia tu. Kalau spek 5.6, kita bagi sarang yang sesuai untuk 5.6. Jadi dia tak jauh mana, tapi walaupun 1 inci ataupun 1 mm dia punya size piping memainkan peranan yang penting untuk menghasilkan pickup dan top speed yang padulah. Jadi sahabat-sahabat semua kena pastikan memakai barang-barang yang betul lah supaya menghasilkan pickup dan top speed yang power. Jadi yang KingCDT ceritakan ni adalah asas-asas kelajuan lah. Kalau pakai exhaust racing, memang akan menghasilkan pickup dan top speed yang padu lah. Kan? Pakai exhaust custom. Kalau nak order pun boleh order di Shopee CDT. Nama Shopee CDT, type cahaya di atas star. Jadi, adalah barang-barang dalam tu. Tak banyak sangat pun barang-barang, tapi adalah. Jika nak direct order terus, boleh order terus di Shopee CDT, cahaya di atas star. Nama tu type kat Shopee tu, type je cahaya di atas star. Jadi sahabat-sahabat akan dapat lah, akan dapat barang-barang yang ada dalam Shopee tu. Jadi sahabat-sahabat kalau nak melajukan motor lagi, pastikan blok tu pakai saiz yang lebih besar daripada standard. Contoh saiz standard, tukar ke 5.3. Contoh saiz 5.3 nak laju lagi daripada spek 5.3 ni, tukar 5.6. Tak payah pakai 5.4, 5.5. Sebab kuasa tu lebih kurang lah. Ambil yang padu terus, ambil 5.6. Saiz normal lah. Kebanyakan orang pakai saiz macam tu lah, saiz 5.6. Apabila sahabat-sahabat semua pakai, memang akan memberikan kuasa yang padu lah. Dan kalau nak rasa pickup dan top speed tu melantun-lantun, sahabat boleh pakai spring kelas custom. Spring kelas custom pun KingCDT ada jual. Kalau nak beli direct tu, boleh terus ke Shopee cahaya di atas star. Jadi sahabat-sahabat boleh boleh pilih lah barang-barang yang sahabat-sahabat nak. Jadi bahagian kelas ni, kalau kita salah setting dia, dia akan jadi slip lah. Slip ni maksud dia waktu kita masuk gear ke gear tu, kita punya motor jadi beneran. Contoh sepatutnya dia pergi-pergi kan. Jadi dia jadi macam ni. Dia beneran. Jadi apabila beneran tu, kita punya pickup tak speed tak padu lah. Kan? Jadi sahabat-sahabat kena pastikan sahabat memakai barang-barang yang betul lah. Bahagian kelas ni memang main peranan yang penting. Jadi sahabat-sahabat semua, kalau spek 5.3 ni pun memang dah padu lah kalau pakai.
Berdasarkan kategori lah. Kategori di mana spek 53 tadi kalau di setting tune, anggaran kelajuan 1.4 ke atas lah. 1.4 tu kita biasa QNCDT main dengan RZ, QNCDT suka meter biasa anggaran 1.4 RZ. Kalau kita setting dengan betul, memang 53 tu kita setting betul-betul tune, kebiasaan akan dapat 155 ke 16 RZ. Atas lak tu. Kebiasaan ni 16 RZ lah. Meter RZ. Sebab QNCDT biasa suka dengan meter original lah. Meter original biasa catalyzer. Catalyzer ni biasa meter dia dia punya kalau kelajuan dia dah 1.4 ke atas tu, dia dah mula berat sangat lah. Sebab meter ori kan. Jadi sahabat-sahabat semua pastikan memasang barang-barang yang sahabat-sahabat pasang, yang pakai, yang nak pakai kat motor sahabat-sahabat, pastikan pasang di bengkel yang yang profesional lah. Maksud dia memang dia boleh ikut spek kilang. Macam contoh kalau marking tu kat situ, kat situ ada tak marking tu. Jadi sahabat-sahabat semua kena pasang dengan betul barang-barang motor ni. Kalau kita salah pasang, motor kita jadi tak laju lah kan. Kena pasang. Jadi sahabat-sahabat, ada sahabat-sahabat yang yang tahu bahagian-bahagian enjin ni, boleh hantar kat dia. Jadi kita support semua pemain-pemain kita yang profesional kan. Jadi supaya motor kita pun laju. Jadi tak kisah nak hantar kat siapa-siapa, tapi pastikan dia boleh setting dan pasang kita punya barang-barang dengan betul. Sebab kalau salah pasang memang tak laju lah. Tak laju tu satu. Yang kedua, motor jadi cepat rosak. Motor jadi cepat rosak lah. Sepatutnya boleh lari 1.4 RZ, 1.6 RZ ni 1.2 100 je kadang-kadang kan. Jadi tak nak jadi macam tu. Jadi sahabat, kalau kita nak up spec kita, pastikan kita up tu pakai barang yang betul, supaya kita dapat menghasilkan pickup dan top speed yang padu. Mana exhaust, exhaust main peranan. Kena pakai exhaust yang betul. Kena pakai cam yang betul. Betul blok kena besar kan, yang main peranan lah dalam menentu kelajuan. Yang skin CDT sebutkan ni, kalau tukar memang akan terasa lah power dia kan. Yang yang seterusnya skin CDT kongsi kan, kalau spek 53 ni, pakai carburetor TS125, pakai Kehin 21mm. Kalau nak pakai Wave 125, pastikan ambil yang grade A lah, ataupun yang original. Memang senang setting. Wave 125 ni problem dia kalau kita salah beli carburetor, dia jadi hujung dia tu, ataupun kita setting manjet pilot salah, hujung top speed jadi menarik, jadi macam tak cukup minyak. Dia pergi dia macam naik ke belakang. Jadi pastikan pakai grade yang okey. Lepas tu setting manjet pilot dengan betul. Sebab kadang-kadang kita dah beli carburetor yang betul, cuma manjet pilot salah setting, jadi tak laju jugalah kan. Jadi sahabat-sahabat semua pastikan dalam berkawan-kawan tadi, kita jaga hubungan silaturahim. Kita kawan tu kerana Allah, bukan kita kawan kerana harta. Bila kawan kerana harta ni, harta ni sekejap lah kan, mainan dunia orang kata. Jadi kita kawan tu kerana Allah, bersahabat kan, susah senang sama-sama. Tak nak waktu kita senang dia ada, waktu susah dia tinggal kita. Kalau siapa-siapa kena macam tu, memang tak sedap lah dalam hidup kita kan. Hidup kita ciptakan keharmonian. Kita cuba usaha bagi bagi apa ni, bagi satu budaya yang baik lah dalam berkawan. Supaya dalam berkawan tu, dalam dalam berkawan kita dapat mencipta kebahagiaan. Seronok lah berkawan kan. Okay. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan butang subscribe. Dan jika nak tengok video QNCDT yang seterusnya, boleh tekan logo cahaya di atas tab. Jumpa lagi di video yang akan datang.